Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jumpa lagi kita hari ini untuk kita berbincang bersama-sama buku teks sains tahun 3 muka surat 91 KSSR semakan Okey, Jom kita pergi kepada muka surat yang ke-91. Okey. Okey, hari ini sub topik kita adalah berkenaan dengan Isi padu pepejal tidak sekata. Ha sebelum ni kita dah belajar macam mana nak kira isi padu. Ha macam apakah yang dimaksudkan dengan isi padu? Ha masukkan kotak-kotak kecil ke dalam kotak besar kan? Ha contohnya kan. Ha, jadi itu kalau objek-objek itu sekata. Sekata maksudnya sama ukuran dia. Senang nak kira. Pakai rumus pun boleh, pakai kotak-kotak pun boleh kan? Tapi macam mana pula kita nak mengukur isi padu pepejal yang tidak sekata? Maksudnya dia tak ada bentuk macam mana tu? Ha, okay. Bagaimana kan isi padu pepejal yang tidak sekata ditentukan? Contohnya macam ha, macam batu. Batu kan bentuk dia pelik-pelik. Mana ada bentuk dia kotak empat segi betul macam ais tak ada kan? Okay. Jadi, isi padu pepejal tidak sekata ditentukan melalui kaedah sesaran air. Apa tu sesaran air? Ha. Isi padu air yang tersesar bersamaan dengan isi padu objek. Okay, jadi, kita tengok yang pertama ke ada sesaran air. Eh? Ke okay, bila kita letak air kosong saja tak ada batu, kita akan dapat bacaan tepi ni. Kemudian bila kita masukkan batu ke dalam, dan kita akan tengok bacaan terkini yang ke atas. Ha, jadi bila kita buat macam ni, kita akan dapat tahu isi padu batu tu sama dengan isi padu air yang naik ni daripada asal. Ha, sebab apa? Sebab tu dia boleh naik ke atas sebab dia sama isi padu dia. Benda yang dia, apa ruang yang dimasuki oleh batu ni Kemudian dikeluarkan air ke atas. Ha, jadi kita dapat baca perbezaan uh, isi padunya. Maka kita dapat tahulah berapa uh, berapa isi uh, berapa ke isi padu uh, untuk batu tu. Okey. Ha, Okey. Jom kita pergilah kepada yang lebih nampak yang lebih jelas. Eh. Okey. Yang pertama kaedah sesaran air. Kaedah satu. Okey. bacaan isi padu awal dan bacaan isi padu akhir. Mula-mula 20 ml. Lepas tu bila letak batu jadi 30 ml. Jadi, isi padu batu bacaan akhir tolak bacaan awal iaitu 30, uh, 30 tadi kita tolakkan dengan 20. Maka sebenarnya 10 je yang terlebih. Ha, jadi, isi padu batu itu adalah 10 ml. 30 tolak 20. Sebab dia terangkat naik ke atas kan. Okey, ini jadi maksudnya jawapannya adalah 10 ml. Okey, kaedah kedua ni isi padu air yang tersesar. Okey, isi padu sama dengan isi padu batu. Konsep dia samalah. Tin Eureka. Okey, sama juga. Cuma, uh, dia macam nombor satu ni. Tapi dia yang ini kita pakai Tin Eureka ni. Kita isi air betul-betul sampai dekat bucu ni. Sampai dia terkeluar sikit kan dah. Bila dah keluar sikit, dah kita buang lah. Betul-betul ha, hujung. Okey, kemudian bila kita masukkan batu. Air yang terlimpah keluar tu. Ha, itulah. Isi padu batu. Haa, Okey. Jadi, ini merangkumi enam perpuluhan satu, perpuluhan enam. Okey, nanti kita akan buat soalan buka surat, buka aktiviti halaman 61 dan 62. Sebelum itu, saya akan kongsikan dulu berkenaan dengan mari uji. Okey, aktiviti ini dijalankan secara berpasangan. Berpasangan tu maksudnya berdua-dualah. Awak bolehlah main dengan adik awak ke siapa kan? Kalau free-free kan? <laughs> Okey. Menentukan isi padu pepejal tidak sekata. Alat dan bahan. Silinder penyukat. Benang. Air. Semua tu boleh dapat kat rumah kan? Okey. Kunci, mangga dan juga pemadam. Okey, nak buat apa ni? Okey, langkah-langkahnya. Yang pertama, isikan 30 ml air ke dalam silinder penyukan. Rekodkan bacaan isi padunya dalam jadual A. Okey, maksudnya bila kita dah masukkan air 30 ml ni, kita tulis dekat sini 30 ml. Kan, isi padu awal semua sama. Eh? Isi padu awal semua sama, 30, 30, 30. Okey, kemudian... Ikatkan kunci dengan benang, kemudian masukkan ke dalam selinder penyukat tadi. Bila kita masuk, baru kita nampak air tu ternaik kan? Ha, jadi, perhatikan perubahan aras air dalam selinder penyukat. Ha, berapa perubahan dia tadi? Ini mungkin 20, tiba-tiba jadi 40. Jadi, kalau macam tu 20 naik 40, maksudnya dia pakai, uh, maksudnya dia uh, dia 20 lah yang terkeluar kan? 20 jadi 40. Contoh. Okey, maksudnya 40 tolak 20 tinggal 20. Maksudnya kunci tu adalah 20 mililiter. Itu contoh eh. Bukan dengan bacaan sebenar nilai. Eh. Okey. Jadi kita lihat. Ikat yang kunci tadi. Lepas tu kita pun rekodkan jumlah isi padu je dalam jadual A. Jadi kunci tadi isi padu awal. Contohnya 30 semua 30. Contoh. Isi padu akhir nanti bila kita baca tu. Yang kita ambil. Kita pakai tali tu. Kita letakkan dekat penimbang. Kita tengok isi padu akhir. Berapa sentimeter padu. Ataupun. Berapakah ML. Okey. Jadi, isi padu akhir air. Maksudnya, kalau untuk yang tadi dia ternaik kan? Dia ternaik dia. Maksudnya, isi padu akhir tolak isi padu awal lah. Ha, isi padu akhir tolak isi padu awal. Mula bacaan pertama tadi, kita ambil. Kemudian, yang kedua ni bacaan yang selepas letak batu. Letak kunci. Okay. Ha, kita ambil. Maka, kita akan dapat dua bacaan. Jadi, jawapan je nanti. Isi padu akhir tolak dengan isi padu awal. dapat dapatlah bacaan uh, kunci yang sebenar. Okay. Lepas tu, kita pun buat dekat. Uh, ulangi langkah 1 hingga 3 menggunakan uh, mangga dan pemadam. Kita guna lah pemadam mangga. <todoh> okey, Kita timbang dulu awal dia berapa mangga. Uh, kita timbang dulu mm, mangga tu berapa kan lepas tu. <todoh> kita tengoklah kita masukkan sebenarnya kita masukkan mangga kat dalam kita letak sini okey okey di dia nak cuba guna sara atas okay, kita letakkan uh, bika mungkin kita tak kisah ini dia pun lah, kita guna bika sebab mangga besar kan lepas tu kita letakkan air 30 ml contohnya sama kemudian kita akan masukkan mangga kita tengok isi padu akhir air yang isipadu ah, isi padu bacaan kedua tu kemudian kita tolakkan saja akhir tolak awal dapatlah isi padu objek nah, begitu juga dengan pemadam okey ah, kalau fahamlah aktiviti ni saya harap fahamlah aktiviti ni senang saja cuma gantikan objek-objek dalam air tu kepada objek lain lah tukar-tukar supaya kita dapat lihat berapa isi padu objek yang tidak sekata okey alright jadi ulangi langkah satu hingga tiga menggunakan mangina pemadam. Okey, sebenarnya kalau kita guna kotak-kotak tu, kita masukkan dalam ni pun boleh. Ha, nanti bacaan dia sama dan dengan bacaan yang berapa kotak ada dalam tu. Ha, okay, ini saya cuma terangkan sajalah. Okay, jadi soalannya apakah kaedah yang boleh digunakan untuk menentukan isi padu pepejal tidak sekata? Hmm, kaedah apa kita guna tadi? Ha, kata ni lah kita guna kaedah sesaran. air. Jadi untuk eksperimen ni jawapan dia Kaedah sesaran air. Kalau ditanya oleh cikgu, sekurang-kurangnya awak boleh jawab ya. <tid> Okey, jadi nota guru kat sini. Aktiviti ini perlu dilakukan di atas permukaan yang rata. Eh. Kena rata, jangan sengit-sengit. Okay, selain objek yang ditunjukkan, guru boleh menggantikan objek yang lain yang sesuai dengan aktiviti ini. Okey. Jadi, kejap lagi kita akan buat halaman buku aktiviti 61 dan 62. Okey. Sebelum tu saya rasa kita... Terangkan sikit berkenaan dengan santai sainai. Kreativiti okay, santai sain. Okay, tabung shilingku. Langkah-langkah ha, dia. Hasilkan pelbagai saiz tabung shiling menggunakan bahan terpakai. Mengikut kreativiti kamu. Kemudian gunakan pengetahuan pengukuran yang telah dipelajari untuk menghasilkan tabung ini. Maksudnya kalau awak santai-santai kat rumah, awak tak ada kerja. Kan awak boring-boring kan. Ha, jadi awak boleh gunakan kreativiti uh, kamu kita guna je ke otak ke apa ke okay, yang dah lama ni nampak ni dia buat kemudian dia gunting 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 dia didirikan jadi jadilah tabung ni Okey, maksudnya kalau awak nak buat pun boleh kat rumah. Tapi awak kena hati-hati dengan penggunaan benda-benda tajam. Okey, Alright. So, saya rasa sampai santai sign dulu. Ingat semula ni nanti kita akan terangkan pada video akan datang lah eh. Supaya lebih fresh untuk jawab soalan bawah dia tu. Okay. Jadi, kita pergi kepada buka aktiviti muka surat 61 dan 62. Ok, jom kita tengok Ini 61 eh Ok Buka surat 61 buka aktiviti Mengukur isi padu Pepejal tidak sekata ha. Isi tempat kosong Dengan jawapan yang betul tentang Cara Aisyah mengukur isi padu Sepana menggunakan Kaedah sesaran air Ok, maksudnya Okey, dia nak ukur Sepana kecil tu Uh, jadi, dia kena guna bika yang besar lah. Jadi, Aisyah menggunakan, dia guna apa tu? Untuk mengukur isi padu sepanah. Silinder penyukat. Uh, tulis kat sini. Silinder penyukat. Silinder penyukat. Okey, yang kedua. Bacaan isi padu awal air ialah. Okey, berapa bacaan dia ni? 30 kan? So, tulis kat sini 30 iaitu 30 ml lah. Okey. Ketiga Aisyah menggunakan dia guna apa tu? Untuk mengikat sepana. Maksudnya tadi uh, dia menggunakan apa untuk mengikat sepana ni? Dia boleh menggunakan benang pun boleh. Ha boleh guna benang pun boleh. Jadi Aisyah menggunakan benang untuk mengikat sepana. Okay. Mudah kan? Okey yang keempat bacaan isipadu akhir-akhir ialah bacaan akhir apa? Ni 30 kan. Yang akhir ni adalah Empat puluh. Jadi jawapannya aku tulis kat sini empat puluh. Tadi tiga puluh, ini empat puluh pula. Kan? Jadi, isi padu sepanah tu berapa sebenarnya? Jadi, bacaan ni, isi padu akhir iaitu tadi uh, empat puluh. Tolak dengan bacaan isi padu awal iaitu tadi tiga puluh. Jadi, empat puluh tolak tiga puluh sama dengan. Ha, oleh itu, isi padu sepanah ialah empat puluh tolak tiga. Sepuluh. Ha, jadi, jawapannya sepuluh. ML. Okay. Alright. Settle muka surat 61. Kita masuk ke muka surat 62 pula. Okay. Ini merangkumi buku, uh, 61 6 eh. Okay. Sesaran air 62. Okay. Sekarang ni dia kata. Air ni menggunakan kaedah sesaran air. Untuk mengukur isi padu objek yang berikut. Mangga. Skru. Dan juga. Ladung. Okay. Jadi sebelum masa sebelum tu ha, kita letak air betul-betul dekat paras dekat lubang tu sikit je dia kalau kalau saya lah kan saya akan letak sampai tumpah lepas tu saya biarkan lama-lama sampai air tu habis tumpah maksudnya dia akan betul-betul dekat kulit atas tu kan jadi kita pun boleh buang sekejap air yang terkeluar tu sebelum kita mula ke eksperimen lah okey alright jadi kat sini dia kata okey sebelum tu macam ni kemudian dia letak saja mangga uh, objek tu skru air akan keluar ha, air yang disesakan akan keluar Ah ha, kemudian lain nanti kita buat apa? Kita tengok berapa bacaan dia dan kita ambil data dia. Okay, jadi macam dekat sini kita dapat lihat objek bacaan dia ah ha, ni objek mangga bacaan dia 12. 10 11 12 12. So 12 ml. Okey screw, eh, skru skru okey 40 ah uh, skru eh, 40 11. skru tak sampai 10 eh. 1 2 3 4 5 okey jadi maksudnya 3 3 saja 3 ml okey okey dan seterusnya kita tengok pada pemberat ni ha pemberat ni bacaan dia berapa ha separuh betul ke 5 kan jadi jawapan dia 5 ml okey jawapan dia 5 okey jadi kita dah settle muka surat 62 dah settle pun tajuk ni eh? dan dah siap pun untuk tajuk muka surat unit 6 ni okey Siara awak boleh dapat. Okey, pada kelas akan datang, kita akan sambung lagi dengan buku surat buku teks 93 sebab kita nak pergi buat ingat semula dan sebut, kemudian kita akan jawab, mari jawab muka surat 94 tu. Ha, jadi, untuk mengetahui apakah jawapan-jawapan muka surat 94 ni, ha, apa lagi? Teruskan subscribe dan tonton video saya, nantikan video terbaru dan seterusnya. Daripada saya, Assalamualaikum dan Selamat Sejahtera. Jumpa lagi.